Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke rancangan Hacks episod yang ke-46. Jadi kalau sebelum ni kita jemput seseorang untuk sembang-sembang pasal kebapaan kan. So hari ni saya jemputkan untuk korang semua seorang speaker yang sangat menarik. I believe korang akan rasa wow macam tu. Okay, so tanpa membuang masa saya nak jemput Dr. Harisah untuk kenalkan diri. Jemput Dr. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Hanifah dan tim Hacks atas jemputan ni. So saya Haris Rizar, umur 37 tahun, berasal pada, membesar di Ipoh lah, boleh kira Ipoh. Tapi habiskan kehidupan hampir separuh kehidupan saya di luar negara. Di Australia specifically, dan baru saja pulang ke Malaysia 4 bulan lebih yang lalu. So sedang mencari-cari mungkin makna kehidupan di Malaysia pula sekarang ni. Alright Doktor, selalunya kan orang selalu panggil doktor untuk jadi speaker untuk cakap benda-benda yang ke arah ilmiah lah ataupun keilmuan kan. So hari ni kita saja nak jemput doktor tapi kita nak highlightkan satu sisi doktor yang mungkin orang lain tak perasan. So saya selalu je lah follow status doktor kan dekat Facebook, dan saya paling tertarik part doktor bila tulis pasal tentang Umi doktor lah. So antara benda yang saya tangkap dan tercapture bila doktor selalu tulis cinta dan sayang Umi tanpa syarat kan. Sayang mama tanpa syarat. Dan I believe doktor kan mesti ada sebab kenapa doktor selalu ulang-ulang frasa tu lah. Mungkin doktor boleh share kan dengan kita orang semua? Interesting question Hanifah. Memang saya pernah ada tulis satu status Facebook sebenarnya tentang tajuk cinta dan sayang mama tanpa syarat. Ditulis bersama dengan isteri saya sebenarnya, Nur Wardia. Kita orang masa tengah contemplate tentang membesarkan anak, dan obviously kita mencari-carikan guidance dan sebagainya. So memang ada satu buku tajuk The Raising Boys. Dan interesting lah tajuk tu, dan bila buku saya baca sebagainya, saya teringat mak saya, because 4 daripada 6 anak saya memang lelaki, and banyaklah poin-poin yang dia sebutkan tu orang kata kena lah kot dengan pengalaman saya dibesarkan oleh umi saya sendiri. Kita tulis lah status Facebook tu, tapi saya kira mungkin status Facebook tu hanyalah satu status kan. Kadang-kadang apa yang berlaku di belakang dari sudut mungkin pemikiran, apa yang kita fikirkan, perasaan kita sebelum kita status tu, kadang-kadang dia lebih besar, lebih dalam kan, tak terkeluar semuanya kan dalam status tersebut. So mungkin hari ni itulah kot kan, Hanifah nak korek sikit lah angle tu. Betul, nak korek kan. So macam saya sebut tadi di awal, sebenarnya tajuk ni emotional sedikit untuk saya kan. So hopefully tak tertumpah air mata ni. Okey, kalau tumpah apa? Cuma masa saya menulis tu, dia mungkin satu proses lah kan. Satu proses dalam journey kehidupan saya, yang saya pun dah umur 37. So bila kita sampai satu umur dalam kehidupan ni, I think kita become more and more mature ataupun more reflektif kan, tentang pengalaman kehidupan dan sebagainya. Dan bagi saya sendiri, sebab hidup jauh daripada ibu dan ayah, umi dan bapa saya, reflection tu lebih emotional lah kan, lebih kadang-kadang kita menangis sendiri dan sebagainya, mengenangkan mereka semakin menua, tapi kita duduk jauh. Cinta dan sayang umi atau mama kan tanpa syarat ni memang sesuatu yang saya kira untuk saya sendiri something yang I cannot repay lah kan, dengan menulis satu Facebook status atau 2-3. Dia hanyalah terjemahan sedikit saja kan kepada perasaan kita. Tapi yang betul-betul mungkin defining moment lah kot kan dalam kehidupan saya, masa di Australia tu, I think it was about 2012, 2013 begitu. Masa tu surah lah kan, kita tengah usaha kawan-kawan, tengah bincang satu surah tafsir surah Al-Isra. Dan surah Al-Isra tu memang surah tu sendiri pasal keagungan Al-Quran kan, Al-Isra tu sendiri. Tapi di tengah-tengah tu dia ada bicarakan tentang kedudukan ibu bapa kan, wa qadara rabbuka illa iyyah wa bil walidaini ihsana dan sebagainya. Bahawa Allah sudah menetapkan untuk kita untuk kita beribadah kepada Allah Ta'ala. At the same time kita harus
berlaku baik kepada ibu bapa kita. So diletakkan setara. So masa saya dan kawan-kawan lain usrah masa tu memang contemplating lah kan. Kita hidup berjuang di luar negara dan sebagainya. But at the same time we really fulfilling our task kepada ibu bapa kita lah. So itu salah satu momen yang kalau saya nak kira defining ataupun mengesani jiwa. Saya boleh ingat sangat-sangat lah usrah malam tu. Dan sejak pada malam tu saya banyak reflection kan tentang hubungan saya dan parents saya. Tu satu kot kalau nak kata satu momen. Ada satu lagi momen lain. Kenapa saya jadi reflektif macam tu kalau saya nak share? Mungkin saya pun tahun 2013-14 tu anak saya pertama sudah lahir kan. Umair dia lahir tahun 2012. So kita memang tengah belajar kan macam mana nak jadi ibu bapa. So mesti kita akan terkenang lah macam mana mak ayah kita besarkan kita. At the same time ada satu lagi angle yang mungkin untuk menambahkan sisi emosional kepada topik sayang dia Umi ni. Ataupun Umi sayang kat kita tu macam mana kan, ialah peristiwa Rabi'ah ataupun apa ni Taurah Sya'bi di Mesir. Macam pelik sikit kan, macam mana peristiwa tu boleh connectkan saya dengan parents ataupun boleh buat saya jadi emosional. Pada satu lagu masa tu, nama lagu tu Saufa Nabqa Huna, nyanyian Rami Muhammad. So, lagu tu memang saya dah, liriknya memang sedap, rentak pun, rhythm pun best. Tapi ada satu paragraf yang dalam lagu tu ketika dia berbicara tentang perjuangan Saufa Nabqa Huna tu, maksudnya kita akan terus tetap berada di sini kan sehingga hilang segala penderitaan dan sebagainya, sehingga kita capai kejayaan. Tapi ada satu frasa tu dia sambung kan, dia sebut pasal ibu bapa. Macam mana sebenarnya kita ni boleh betul-betul sabat ataupun kita boleh istiqamahkan dalam struggle kehidupan ni. Sebenarnya kalau kita tengok balik, it's really due to pengorbanan lah kan yang mungkin parents kita sudah buat pada kita, karakter yang dirambil pada diri kita, sumbangan-sumbangan yang dibuatkan yang mungkin selama ni kita tak berapa perasan, tapi bila kita diuji dengan kuat baru kita perasan dan sebenarnya aku boleh nak kukuh ni sebab pengorbanan mak aku selama ni kan. So that realization, kesedaran tentang tradisi tu kan, tradisi ataupun tradition berkorban mak ayah ni, itu sebenarnya menguatkan kita dan mengukuhkan kita untuk terus pergi lagi lah dalam kehidupan. Dah emotional sikit dah ni. Itu kot dua momen lah. Nanti ada lagi momen lain tapi yang nangis. Itu nanti kita sembang sekejap lagi. Mesti termasuk dekat soalan lain nanti kan. Momen doktor tu insyaAllah. Dan kalau lah saya minta doktor untuk bagi dalam simple 3 words ini soalan spontan lah untuk doktor. Kita tak bagi soalan awal saja memang hack saya. 3 simple words untuk menunjukkan cinta dan sayang mama tanpa syarat. Apa kalau doktor boleh ungkapkan dalam 3 perkataan? 3 values lah saya bagi. Mungkin pertama, mak saya ni tenang orangnya. Itminan kalau bahasa lah. She is calm and collected itu satu. Yang kedua, hudur ataupun the present itu dirasai sampai sekarang. It's always there. Dan yang ketiga, sacrifice lah ataupun tadhiyah, pengorbanan yang dia buatkan tu. Bila kita makin tua ni, rasa pengorbanan tu lebih bersifat emosional kot. Betul. Masa kita muda mungkin fizikal, sekarang ni more emotional lah sacrifices yang dia buat tu. Betul, menarik. 3 perkataan yang dia macam compact dan menyeluruh lah insyaAllah. Dan bila doktor sebut pasal emotional dan tentang pengorbanan yang mak kita buat lah. Kita hari ni tak nak sebut pasal ayah tau. Of course ayah ada pengorbanan dia, tapi hari ni kita nak fokus pasal mama. Dan saya pun rasa macam, yelah bila waktu kita kecil kan, kita tak boleh nak faham pengorbanan apa yang mak buat kan, until kita sampai kat satu fasa yang menyebabkan kita macam, oh baru aku faham selama ni apa yang mak aku cakap kan. So doktor, basically bila kita cakap kan, Umi selalu pesan, mak selalu cakap kan, waktu kita kecil kita akan selalu dengar orang imitate kan, mak aku cakap kan, mak aku selalu cakap semua benda kan. Sebenarnya dia akan datang daripada banyak perspektif lah doktor kan. Sama ada orang akan mak aku selalu cakap, orang akan ambil dari sudut nasihat ataupun orang akan ambil benda dari sudut bebelan lah sebab mak asyik cakap je kan. Tapi dari sudut doktor kan sendiri kan, sekarang dah 37 tahun, so I believe doktor, bukanlah believe, memang doktor dah pernah lalu lah fasa waktu kecil, remaja yang kita ada krisis mencari identiti. Tak pastilah doktor ada krisis ke tak, tapi I believe semua remaja pun dia melalui fasa-fasa tu.
Dan mesti ada fasa yang Umi doktor selalu cakap macam-macam yang kita dulu rasa macam lah mak aku ni cakap je macam membebel kan, tapi macam mana mungkin doktor boleh share experience kata-kata Umi kan, Umi doktor yang kita anggap bebelan tu tiba-tiba dia bertukar status menjadi sebuah azimah and doktor memang rasa aku kena pegang benda ni sampai macam hujung hayat aku. Interesting question. To be honest, memang saya ni kurang sebenarnya masalah masa besar. Anak yang baik. Itulah. Kurang crisis identity. Kalau ada adik lain saya, ada yang nakal sikit. Tapi saya ni mungkin kurang. Cuma mungkin adalah kot satu momen yang kalau saya nak reflect tu, bukan dalam konteks identity crisis. So actually peristiwa tu adalah peristiwa di mana saya pergi kepada satu seminar atau daurah ni lah. Dan daurah tu sangat berkesan pada saya. Saya macam rasa macam wow, this is eye-opening, dan saya tak pernah faham kehidupan seperti apa yang diceritakan dalam daurah tersebut pun dalam seminar tersebut. So saya teringat, saya balik daripada seminar tu, saya sebut kat mak saya, dekat Umi saya kata, kenapa selama ni Umi tak pernah cerita kat saya benda ni? Saya rasa macam kenapa kena tunggu saya dah 18 tahun baru saya nak faham benda ni. Macam rugi je hidup saya 18 tahun. Kalau tahu lebih awal, mungkin banyak benda-benda lain yang saya boleh buat kan. Macam tu. So, saya ingat jawapan mak saya, dia punya jawapan tu interesting, dan nak kata bebelan tak, sebab mak saya ni dia bukan jenis membebel. She's a lady of action and service. Dia tak banyak sangat nak ingat kena marah pun tak apa nak ingat sangat pun peristiwa kena marah. Tapi peristiwa tu dia sebut kepada saya, dia kata apa ni, kita panggil Haris lah. Dia kata Haris, kalaulah apa ni pelajaran yang kita lalu dengan masa kita daripada umur 0 sampai 18 tu kita tak ada, mungkin saja kan seminar tu tak memberikan kesan pada kita. So we need to be appreciative kan kepada proses yang kita lalu. Dan saya benda tu mengingatkan kepada pesan Ibu Imam Malik tau. Ibu Imam Malik pernah menyebut kepada Imam Malik ketika nak menghantar Imam Malik pergi belajar. Dia kata kepada Imam Malik, dia kata khudh min adabihi qabla ilmi. Kau ambil daripada syekh kau tu adab dia sebelum ilmu dia. Ambil daripada dia, belajar daripada dia adab sebelum kau ambil ilmu. Maksudnya sebenarnya yang penting dalam hidup ni is karakter lah kan. Kita adakah ilmu tu menambahkan akhlak kita lebih baik atau tidak. Kalau kita menambah dalam ilmu tapi dia nak kita jadi bongkak, sombong, tak appreciative, tak thankful kan, it's not the right way lah. Mungkin itulah yang saya pegang sampai hari ni. Tak guna kita belajar banyak-banyak, baca buku banyak-banyak, belajar jauh-jauh, tapi eventually impact daripada kita tidak refine karakter kita kan, tidak baiki perilaku dan akhlak kita lah. So saya nak minta tim saya kan doktor untuk tunjukkan satu gambar. Gambar saya kan ni? Ni gambar ni saya curi. Saya taklah curi. Oh ya. Saya pinjam gambar yang doktor post dekat Facebook doktor So comel gambar dia. Tapi basically saya rasa dia punya gambar dia very simple tapi yet sangat deep lah. So saya teringin nak tahu apa yang doktor bayangkan waktu post gambar ni sebenarnya. Okay, mungkin gambar tu dia obviously gambar dinosaur dengan mak, mungkin ambil konten ni mak dinosaur dan anaknya. Yang mungkin agak obvious kat situ ialah apa yang parents buat anak akan ikut kan. Tapi bagi saya sebenarnya dia a lot deeper than that lah. Kalau tengok colour yang digunakan kan, gambar kedua tu dia gambar senja kan, macam orange sikit dan dia shadow je. So bagi saya dia macam menggambarkan kehidupan kita ni satu, it's a life journey. And it's a life journey, akan ada momen-momen dalam kehidupan kita ni where kita sebenarnya tak perasan kan, dalam life journey kita ni banyak sebenarnya orang bantu kita dalam kehidupan, dan bantuan terbesar dalam hidup kita ni sebenarnya datang pada parents kita lah. Daripada kita kecil, obviously benda-benda yang bersifat physical, psychological kita kan, semua tu dia readykan untuk kita. Dan bila kita membesar sikit lagi, sudut spiritual dan intellectual kita kan, we tend, to be honest, kita jarang betul-betul contemplate kan tentang sejauh mana betul parents kita tolong kita. Sampailah kan kita sampai kepada satu point dalam hidup tu, kita betul lah sebenarnya a lot of the things, mungkin 99% benda yang ada pada kita ni sebenarnya really datang daripada parents kita. Dan pada momen tu lah sebenarnya kita mula berfikir untuk pay back ataupun untuk nak bayar balik lah kan sumbangan dia orang tu. Dan biasanya terlambat, dah agak lambat, dan dah sekarang kalau proses kesedaran tu berlaku dengan lebih cepat lah.
So balik tujuan saya balik pada Australia tu memang discussion panjang lah dengan wife. Obviously dari sudut life kita orang kat sana, saya boleh kira seronok lah kan, seronok. Hayatun tayyibah kalau bahasa Arab ya. It's a good life to live in Australia. Kalau semua orang pernah dengar, orang yang pernah duduk sana memang seronok. Jauh lebih seronok pada UK, pada US dan sebagainya. Tapi bila come to a stage dalam life ni kita contemplate dan kita fikir sebenarnya apa ni tiket kita nak masuk syurga ni kan. Is it really a good life overseas? Silakan sambil-sambil kita mungkin belajar, membangun pada community and is it enough kan. Bila kita fikir sebenarnya tiket kita ni really is our parents. And, Nabi sendiri pun pernah sebutkan selagi mana pagar atau pintu masuk syurga kamu masih ada, cubalah untuk masuk dalam syurga melalui pintu tersebut. Dan itu merujuk kepada ibu. Dan bila dia sudah tak ada, pergilah kepada pagar kedua, ini pagar ayah kita kan. So kita ni bila dah sampai satu umur, kalau kata Malik bin Nabi ni seorang intellectual Islam, dia kata kehidupan kita ni become more and more spiritual as we grow old lah kan. Peluang fizikal lah kurang perlu, lebih perlukan sisi spiritual lah. So banyaklah contemplation yang macam ni dalam period hidup saya sekarang ni lah. So salah satu kesan ni lah saya balik ke Malaysia lah cuba menyumbang pada parents. Masya Allah, sampai macam tu orang kata midlife crisis, tapi saya rasa macam mungkin Allah Ta'ala bukakan sedikit ni lah kan, hidayah untuk kita susun balik hidup kan, supaya lebih tepat lah dengan apa yang dikehendaki. So kita setelah saya saja nak beritahu kat semua penonton lah kan, kalau korang kenal adik-beradik Dr. Haris ni, memang ke mana-mana orang kan macam wow, this is the famous Rosli Zars lah kan. From Dr. Haris sendiri sampai kepada Aiman, sampai kepada Kak Ipah, lepas tu ada siapa, Ammar, lepas tu ada Nadia and Nabil kan, semua, every single one kan, Rosli Zars. Tapi ada satu watak yang tak muncul kan, yang orang tak nampak, dan I believe ramai orang tanya siapa watak ni kan. Sebab kalau nama mak ni dia tak muncul dekat nama anak-anak kan. So nama Dr. Haris bin Rosliza, mak tu tak muncul lah. Tapi I believe watak Umi doktor ni sangat mainkan peranan yang besar untuk menjadikan setiap each and every single of you guys untuk menjadi orang pada hari ni kan. So mungkin doktor boleh sharekan lah sikit tentang, tak naklah sikit, banyak sikit lah tentang Umi doktor. Okay. Soalan ni very personal ni. Memang betul dari sudut ada satu reputasi ataupun kalau bahasa Inggeris macam grapevine kan, gosip lah kat luar sana yang kononnya anak Rosliza ni semua bagus-bagus, baik dan sebagainya. Tapi ya, kalau boleh saya nak ambil peluang ni sebenarnya untuk mengatakan sebenarnya taklah tepat kan. Benda tu dalam hidup dalam social media kan, semua yang nampak tu bagus saja. Sebenarnya dari sudut yang realiti memanglah macam orang biasa, bahkan banyak sangat kelemahan berbanding kebaikan yang ada. Tapi kalau ada kebaikan yang mungkin some other people terasa ataupun got some benefit from, dapat manfaat, saya selalu sebut pada diri dan adik-adik lah kan, kita harus pulangkan ni dia mak dan ayah, umi dan abah. Sebab memang macam yang disebut Hanifah sebut tadi, tak ada orang tahu siapa mak saya. Bukan tak ada orang tahu, ada orang tahu. Tapi dia tak masyhur kan. Dan saya pun tak ada nak menggunakan kedudukan umi saya tu untuk kita leverage pula diri kita kan. Kadang-kadang macam tu kita tak naklah macam tu. Cuma kadang betul-betul nak cerita, umi saya ni memanglah bukan orang yang suka limelight, tak suka depan kamera kan. She is a very very dedicated lady yang fokus dia memang untuk membesarkan anak-anak, menjaga anak-anak, at the same time adalah aktivism dia kan, yang dibuat dalam masyarakat. Kalau saya nak put it simple, she is my gate to Jannah kan. Itulah mak saya. Tapi kalau betul-betul dari sudut sejarahnya hidup dia, nama lah, kita bagi nama mak saya, nama dia Nabilah. So adik saya tadi Hanifah sebut nama dia Nabil. So memang Nabil tu macam penutup lah, lepas bagi nama Nabil. Dan maksud Nabilah ni apa? Nabilah ni kalau bahasa Inggeris noble. Perkataan noble, Nabilah tu memang
perkataan yang sama lah origin dia kan. Yang bermaksud mulia ataupun ada magnanimous ataupun rahmah kan sifatnya. True lah, mak saya live up to her name. Sifatnya seperti namanya kan, begitu. Dari kenapa beliau begitu, mungkin dari sudut sejarah umi saya ni dia datang dari keluarga yang besar, anak beradiknya 12 orang. Beliau merupakan anak kepada salah seorang public servant di Malaysia, bahkan sebenarnya merupakan member of parlimen sebenarnya. Keluarga politik jugalah sikit-sikit. Patutlah. Member of parlimen yang pertama mewakili PAS masa tu. PAS dalam sejarah kali pertama MP dia menang, itu atuk saya, ayah kepada mak saya lah, pada umi saya. So hidup dia tu kalau umi saya cerita daripada kecil memang banyak melayan masyarakat. Orang selalu datang rumah kan, kita kena masakkan. Everyday ada je orang teman dan selalu masak serve orang. So mungkin sifat dia tu adalah sifat yang dia bawa lah, carry throughout her life. Kehidupan umi saya ni memang seperti yang saya sebut tadi, is really for her children. Beliau pernah bekerja, umumnya tak bekerja. Dia pernah bekerja mengajar di sekolah dan sebagainya. Tapi kebanyakannya kalau saya ingat balik dalam hidup saya tu, banyak di rumah kan. Cuma memang mungkin kalau nak kata rahsia dia, saya tak tahu ya, adakah ini bermanfaat. Mak saya mungkin marah kalau cerita, tapi saya rasa mak saya ni kurang tidur. Dia kurang tidur, saya jarang nak nampak dia tidur. Saya tidur, dia masih jaga, saya jaga, dia dah bangun. So kalau ayah saya selalu cakap kecil, mak saya dia tak tidur siang. Dia takkan tidur siang. Dan tidur malam pun mungkin 3-4 jam je. So keempat dah bangun, yang mulai kan, dan prepare anak untuk sekolah dan sebagainya. So I think life dia yang macam tu, yang very dedicated. Macam saya sebut tadi presence kan, involved dengan anak-anak tu yang sebenarnya mungkin for me affecting cara pandang saya lah kan, tentang sebenarnya macam mana patut kita besarkan anak kita kan. Saya tertarik sebenarnya dengan satu status Dr. Haris lagi, yang Dr. Haris requote balik apa yang mak Dr. Haris cakap kan. Katanya sebab tak sempat nak tulis kat mana-mana tentang nasihat yang you all kalau boleh janganlah hidup up to your family je kan, tapi tengokkan juga kawan-kawan you all punya family. Macam menarik macam mak Dr. Haris memberikan, macam install in kan satu mindset yang kita bukan hidup untuk diri kita je. Macam so good. Alright, so untuk penutup Hacks ni Dr. Haris, mungkin Dr. Haris boleh sharekan 1 minit terakhir lah take home message tentang tajuk Hacks hari ni, Umi selalu pesan untuk kita orang semua dan Dr. Haris sendirilah terutamanya. Okay, mungkin saya sekadar panjangkan juga pesan daripada ibu umi saya sendiri. Saya pun sendiri tak terbuat dengan baik, tapi umi saya selalu pesanlah hidup kita ni it's really only meaningful bila kita hidup untuk orang lain kan. Look at your friends and the children of your friends as your own friends, as well as your own child kan. Sayang mereka begitu. Umi saya ni memang cara dia fikir tu, kalau saya bagi contoh lah kalau saya bagi duit kat dia bulanan ke, saya rasa lebih daripada separuh tu dia bagi orang lain lah, bukan untuk dia kan. Kawan-kawan dia yang mungkin her circle tu mungkin tahulah how much she gives to other people, especially orang-orang yang susah. So kita rasanya boleh belajar lah kan. Saya sure pada saya, daripada umi saya sendiri, daripada orang lain, belajar pada ibu sendiri, mungkin juga pada mak saya kan, bahawa if we were to live our life kan for other people, insyaAllah kita akan hidup kita ni lebih diberkati. Tapi more importantly, it's our way of life lah kot kan. It's what we believe akan sampaikan kita kepada jannah, dan saya sendiri sudah melihat jannah tersebut mungkin dalam hidup saya yang kecil kan. Daripada ibu saya tu, itulah bagi saya syurga saya, and that's how she live her life. Dan hopefully saya boleh re-emulate ataupun boleh follow in the footsteps. InsyaAllah. Bestnya. So, hopefully one day dapatlah jumpa Makcik Nabila kan, untuk jumpa depan mata sendiri. Selalu dengan nama je kan. Dan alright. Okay, so hari ni kan untuk korang yang menonton Hacks, kita bercakap tentang mak kita kan. Tapi sebenarnya one day kita sendiri akan berada kat tempat mak kita tu sendiri, which is anak-anak kita yang akan cakap kita pesan apa pada dia kan.
kadang-kadang kita akan rasa macam alah aku memang selebet nak macam mana kan. Tapi I always believe kita macam tadi Dr. Haris cakap kan, kita akan melalui proses-proses tu. Dan kalau kita tak decide sekarang untuk untuk membaikkan proses tu, bila lagi kan. So always ambil masa yang ada sekarang lah. Jangan tangguh-tangguh lagi. Dan last but not least, saja nak quote balik apa yang macam Dr. Haris cakap kan. Anak-anak akan selalu capture every single thing yang kita buat. Bukan yang baik je tapi yang yang kurang baik juga. Benda tu sangat reflect lah kan. Macam sangat buat Han rasa reflect lah. Dan yet kita tahu je kita semua manusia. Of course akan ada salah dan silap. Tapi disebabkan kita manusia jugalah, Allah yang Rabbul Jalil sentiasa bagi ruang untuk kita memperbaik balik keadaan kita lah insyaAllah. Okay, so hidup ni adalah proses dan Umi, segala benda yang Umi pesan tu sebenarnya bukanlah bebelan semata-mata Dr. Haris, tapi insyaAllah akan jadi satu azimah yang sangat bermakna. Dan lagi-lagi kita akan rasa paling bermakna bila mak kita dah tak ada lah, sebab dah tak ada lagi dah watak Umi tu untuk berpesan kan. Jadi insyaAllah terima kasih Dr. Haris. Biasanya dekat hujung-hujung ni kita akan buat hashtag lah Dr. Haris. So hashtag kita hari ni apa? Umi selalu pesan. Alright, hacks Umi selalu pesan. Okay. So nanti mesti habis bila mesti Umi, Dr. Haris mesti tak sanggup nak tengok episod kali ni sebab kita cerita pasal dia kan. Tapi basically kita cerita tentang Umi as a whole lah, bukan Umi Dr. Haris je. Jadi insyaAllah untuk korang semua jangan lupa subscribe kalau belum subscribe lagi ke semua channel TV Ikram, dan sharekan ke mana-mana supaya kita memanfaatkan pesan-pesan umi-umi kita yang ada dalam kehidupan kita insyaAllah. Jadi jumpa anda di episod Haris yang seterusnya. Terima kasih Dr. Haris sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana jemput. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bersama membina masyarakat rahmat.